Salam sejahtera, kembali lagi bersama kami. Pemain sayap Johor Darul Takzim yang juga pemain sayap lincah Harimau Malaya Akia Rashid dikabarkan akan terus kekal sebagai pemain Johor Darul Takzim musim depan. Beliau yang mempunyai kekurangan minit permainan menjadi antara faktor terbesar Akia Rashid dikaitkan dengan perpindahan ke pasukan lain. Ada juga dakwaan yang menyatakan beberapa kelab di Liga Malaysia dan di luar negara berminat untuk mendapatkan Hikmat pemain berusia 23 tahun ini. Bagaimanapun, dalam satu sesi live di TikTok wartawan Astro Arena, Zulhami Zainal Azam menyatakan bahawa Johor Darul Takzim masih lagi berminat untuk mengikat pemain daripada Kedah itu. Namun, Zulhami tidak menyangkal dakwaan yang menyatakan bahawa Akia bahkan dipinjamkan ke pasukan lain. Akia Rashid akan kekal ke Johor Darul Takzim, tetapi kekal tak bermaksud dia akan bermain untuk Johor Darul Takzim. Boleh jadi dia akan dipinjamkan, kata Zulhami. Isu perpindahan ini juga boleh dipengaruhi oleh Akia yang ingin terus merebut tempat berada dalam skuad Harimau Malaya. Tambah lagi, Malaysia akan bersaing dalam kejohanan Piala Asia tahun hadapan. Sebarang kemungkinan juga boleh berlaku kerana jika disemak menerusi laman sesawang transfermarket.com, kontrak Akia Rashid bersama Johor Darul Takzim bakal berakhir pada 30 November 2022. Setakat ini, Akia belum lagi beraksi bersama skuad Johor Darul Takzim, namun sudah pun kembali menjalani latihan bersama pemain-pemain yang lain. Sejak kebelakangan ini juga banyak kabar angin yang bertiup kencang yang menyatakan pasukan daripada Borneo Sabah FC begitu berminat untuk mendapatkan Hikmat Akia Rashid. Teruskan bersama kami di JDT selamanya untuk info-info menarik mengenai pasukan Johor Darul Takzim dan juga bola sepak di Malaysia kita. Jangan lupa subscribe JDT selamanya. Terima kasih. Bye-bye.